Assalamualaikum guys, selamat bertemu kembali dalam YouTube channel saya Hari ni guys, kita nak review motor skuter adventure yang paling viral masa awal tahun Iaitu kita ada Zontes 368G ya, Sebuah motor skuter adventure dengan Power yang saya rasa paling berkuasa dan juga ditawarkan dengan pelbagai jenis ciri-ciri uh, premium macam-macam jajan tapi dijual pada harga yang sangat-sangat berbaloi iaitu sekitar RM28,800. Tapi sebelum tu kalau korang berminat dengan motor ni uh, korang boleh contact dengan kawan saya Mr. Boy. Uh, korang juga boleh datang ke sendiri uh, dekat Engchun Motor. Nombor telefon alamat saya uh, ada tinggalkan dekat bawah. Dari segi konsep motor, motor ni merupakan motor skuter adventure 350C dan yang menariknya dalam kelas dia, dia merupakan motor yang paling berkuasa iaitu dikuasakan dengan enjin single silinder besaran 368 cc yang mana mampu menjana kuasa sekitar 38 horsepower dan juga 40 Newton meter of torque. Dari segi riding experience panjang bawa motor ni ya yeah, dia punya power memang kita boleh terasa ketika seawal uh, RPM lagi dan dia punya power memang sangat-sangat lembut, sangat-sangat uh, mudah untuk dikendalikan walaupun dia punya power dan juga torque dia tinggi. Yang mana saya rasa kalau orang yang baru nak rasa bawa motor Ni, baru nak try bawa motor ni Asalkan korang dah ada asas untuk bawa motor uh, skuter ataupun tahu bawa motor Memang korang boleh bawa motor ni Sebab power dia memang tak begitu mengejut Sebab motor ni dilengkapi dengan pelbagai Ciri-ciri uh, model lah contohnya macam Dah ada TCS apa semua kan jadi Power dia memang tak begitu mengejut Dan mudah untuk dikendalikan walaupun Korang adalah new rider ok So dia punya uh, pemanduan dekat dalam Bandar pun memang sangat-sangat best Sangat-sangat uh, enjoy walaupun korang nampak uh, Motor ni dia nampak uh, agak bulky tapi bila korang dah naik motor ni, korang rasa, korang feel dekat jalan raya, dekat uh, jalan tahun, memang tak terasa sangat. Dan kalau pemanduan korang dekat uh, off-road pula macam mana? Ya, yeah, saya dah bawa motor ni dekat dalam off-road, off-road yang tak begitu ekstrim, uh, off-road yang uh, sederhana ringan iaitu uh, kita try dekat jalan yang berupur, uh, berbatu-batu sikit dan juga jalan yang gravel lah uh, dan uh, motor ni actually dia bekerja dengan sangat baik ya. Yeah. So itu antara benda yang best lah. Dan, dan motor ni ketika bawa dekat highway memang sangat-sangat best lah kalau dia punya riding experience memang terbaik guys ya yeah, motor ni sangat selesa sangat comfort sangat stable ketika uh, korang orang bawa, -bawa dekat, dekat highway memang sangat-sangat best lah dan berdip. dari segi dia punya top speed uh, performance atas jalan raya saya sempat merasa motor ni dekat jalan uh, highway tapi highway yang tak begitu panjang lah dan kita dapat sekitar dalam 140 ke 143 dan actually kalau ikut uh, zone test punya claim motor ni boleh pergi sekitar dalam 14 ke 15 lah so ada yang dapat sampai 155 ada yang boleh dapat sampai 16 itu pun bergantung juga dengan cara pemanduan korang So dari segi sistem elektronik Motor ni saya rasa yang terpaling lengkap Dia punya sistem elektronik Yang mana motor ni Dia ada ABS dual channel Dia ada traction control Yang korang boleh on Dan juga korang boleh off Yang menariknya yang menarik. kalau korang off Dia punya traction control Ketika masuk dekat dalam off-road Korang akan rasa experience tu Lebih best lah ketika dekat dalam off-road Dan juga Uh, motor ni juga dia ada dua mode pemanduan Satu dia ada Eco Mode Satu lagi dia ada uh, Sport Mode Dan bila saya bawa tadi memang saya lebih enjoy lah Bawa uh, dia punya Sport Mode Sebab dia punya respon memang sangat-sangat immediate Dan sangat-sangat sedap Dan yang menarik juga untuk dia punya uh, Eco Mode ni Kalau korang dah sampai uh, RPM 7 RPM macam tu 7,000 RPM Aa, dia punya Aa. mode tu dia akan bertukar secara automatik pergi ke sport mode. Aa, ini akan memberikan ku korang kuasa yang lebih lah ketika dekat uh, highway nanti. Uh, ketika korang main long distance, highway dan juga uh, speed korang ataupun uh, ram korang dah melebih 7000 rpm. So saya rasa features-features features yang macam ni tak adalah dekat uh, motor-motor uh, adventure yang lain. Dan actually mode macam ni best kalau korang pakai untuk uh, touring. Kata korang masuk uh, dekat jalan yang biasa. Jalan biasa tu mungkin korang nak pakai eco mode saja uh, Supaya korang boleh enjoy dia punya uh, low ram dan juga uh, dia punya uh, echo lah dia punya penjimatan minyak dan kalau korang mix pula dekat highway bila korang masuk dekat highway tak payah tukar mode just tekan saja nanti dia akan automatic tukar ke sport mode so itu antara benda yang best lah dari dan segi design ya yeah, walaupun Zontes kata motor ni inspired daripada Gundam uh, tapi bila saya tengok balik macam ni kan ia ke daripada gandam saya rasa dia punya uh, reka bentuk ni dia lebih mirip kepada Honda XADV 750 so, dan, dan actually uh, motor-motor skuter adventure sekarang memang diorang jadikan Honda XADV 750 sebagai benchmark diorang sebab itu merupakan motor pertama skuter adventure ialah. jadi Apa? kebanyakan motor-motor skuter adventure actually, actually diorang jadikan motor tu sebagai benchmark jadi kita boleh tengoklah kat sini reka bentuk dia memang ada mirip-mirip sikit tapi apa yang menarik pasal motor ni, saya suka dekat lekuk-lekuk dekat motor ni. Aa, dan juga di bahagian depan, saya juga suka Tidak. dengan lampu dia. Lampu dia didatangkan dengan lampu fully led dan kita boleh tengoklah ada empat uh, led projector di bahagian hadapan dan di punya signal uh, dia agak capang dekat sini tapi dia tak begitu nampak sangat sebab dia dah cover dekat uh, handle guard dekat sini jadi kita tak nampak sangatlah kecapangan dia dekat situ dan saya juga suka dekat bahagian tepi lopok dia memang nice motor ni dia memang direka dengan begitu uh, proper uh, design dia memang cantik kemas saya sangat suka dengan kemasan dan juga corak-corak yang uh, dekat uh, de yang ada dekat motor dan saya suka dekat dia punya floorboard Uh, floorboard dia memang agak panjang macam ada sedikit-sedikit uh, kita rasa feeling-feeling uh, macam Honda XADV. sebab floorboard dia memang agak panjang sedikit daripada motor uh, Adventure 350C yang lain Ya, yeah, jadi korang mungkin boleh dapat sebesikit lah uh, experience korang kalau korang uh, naik motor dan ni saya dan juga saya juga suka dekat uh, bahagian belakang lampu belakang dia pun memang cantik nice dan juga uh, dekat bahagian exhaust uh, yang ini actually uh, exhaust aftermarket lah uh, exhaust yang original dia macam ni dan uh, exhaust dia yang original dia pun dah nampak sporty dan bagi saya design keseluruhan dia memang nampak begitu aa, sporty dan juga nampaklah adventure. Dia punya design memang aa, proper design dan apa yang Uh, best juga pasal motor ni dari segi dia punya rim, ya yeah, rim dia datang dengan rim jejari, uh, depan dia menggunakan rim 17, belakang Gunakan menggunakan rim. rim 14 inci, dan untuk ha. pengetahuan korang, ini antara motor skuter adventure 350C dan kelas dia yang menggunakan rim 17 dekat depan dan belakang ya. uh, rim 14 inci, ha. selalunya motor-motor uh, yang lain didatangkan dengan rim 15 dan juga rim 14 dekat belakang, so apa best dia pasal uh, rim 17 ni, dia punya ha. dia punya daya menyerap hentakan tu lebih baiklah. Dan, dan untuk pengaturan korang Honda XADV juga menggunakan saiz rim yang sama macam ni. So kalau korang parking sebelah-sebelah dengan uh, XADV nampaklah uh, lebih kurang sama je sizing dia. Dan, dan, bagi menyedapkan lagi uh, daya, daya, menyerap hentakan uh, dia turut didatangkan dengan uh, UST USD fork dan yang premium pasal UST fork dia ni adalah dia datang dengan uh, UST USD fork fully adjustable yang mana korang orang boleh adjust dia punya rebound dan juga compression. Ha, mana ada skuter adventure 350C yang macam I ni? Even motor sport skuter pun tak ada yang ditawarkan dengan uh, package yang macam ni. So bagi saya dia punya package memang sangat-sangat best dan. So dekat belakang juga datang dengan uh, dual shock uh, adjustable dan juga datang dengan uh, sub tank sekali lah. So dia punya daya uh, menyerap hentakan dekat belakang pun memang best dan masa bawa dekat dalam offroad pun memang Aa, boleh bawa motor ni dia punya daya menyertakan memang cukup baik cuma aa, korang jangan lalai kuat sangat, sebab takut nanti aa, mungkin calar dekat mana-mana kan ha? sebab motor ni nampak dia lebih kepada lifestyle lah compare dengan nak masuk betul-betul dekat dalam off road okey so, selain so, tu juga aa, bagi melengkapkan dia sebagai sebuah motor skuter adventure aa, dia dia datangkan dengan pelbagai ciri-ciri ataupun uh, accessories Uh, yang memang dah dipasang dekat motor ni antaranya adalah windshield uh, adjustable uh, windshield dia ada 5 step tapi saya percaya orang Malaysia kalau pakai motor ni dia cuma ada 2 step saja. either yang paling rendah ataupun yang paling tinggi punya uh, so itu memang uh, orang Malaysia even saya sendiri pun pakai uh, yang macam tu punya macam sekarang ni ini adalah kedudukan yang paling tinggi lah dan masa saya bawa motor tadi pun uh, saya rasa punya windshield ni even dah paling tinggi pun rasa macam ada rasa angin lagi guys haa uh. Nasib baik saya pakai uh, helmet yang full face lah Jadi tak terasa angin tu dekat muka Mungkin kalau korang ganti windshield dia Kalau korang rasa macam tak cukup Boleh ganti aftermarket yang mungkin lagi tinggi Ataupun boleh pasak extender lah oh, So selain right. tu juga Motor ini turut didatangkan dengan handle guard uh, Handle guard dia saya sangat suka Dia punya build quality Sangat-sangat baik uh, Jadi kalau korang jatuh pun guys Saya boleh confirm dengan korang Boleh gelet dengan korang Tangan korang akan dilindungi lah Takkan uh, luka macam tu saja Dan juga motor ini dia terus didatangkan dengan crash bar ha, dan juga ada fog lamp ha, jadi kalau korang beli motor ni tak payah fikir pasal aksesoris ha, kebanyakan motor-motor -moto 350C tak didatangkan dengan features yang macam ni aa, sekali dengan crash bar dan so, yang paling penting ha, motor ni turut didatangkan dengan dash cam camera dan yang, dan premium pasal dia punya dash cam camera ni dia didatangkan dengan sensor Sony Stavis ha, yang mampu merakam ha, kualiti video ha, sehingga 1080 HP dan juga mampu merakam ketika waktu malam dengan baiklah ah walaupun bukan malam sangatlah maksudnya lampu tu low light malap-malap sikit dia mampu merakam dengan lebih baik dan dia punya dashcam kamera ni turut didatangkan dengan internal memory sebanyak 128GB jadi korang tak payah pakai memory card dah ada internal memory card dekat dalam motor ini ok dari segi sistem kekunci ya dia menggunakan sistem keyless dan ini adalah dia punya remote ah kurang macam ni lah tapi dia tak ada button pun sebab dia lebih kepada sensor lah so dia kata kalau korang berjauhan daripada motor ni ah motor ni dia akan automatic akan mati sendiri ah switch dia punya button akan off sendiri semualah jadi tak ada isu kecurian untuk motor ni lah dan kalau korang nak lock dia handle korang kena lock dia secara manual lah sebab kalau dia off sendiri dia tak akan lock core handle. panel lock handle korang kena lock sendiri so, okay. untuk dia punya meter meter dia di datangkan dengan meter TFT 8 inci ha cukup-cukup besar guys ya dah macam media player dekat kereta dah so kita boleh tengok ada macam-macam information dekat sini termasuk dia punya TPMS lah motor ni dia ada tire pressure monitoring system dan ada banyak lagi information yang korang boleh tengok kat atas dan yang menarik pasal motor ni macam saya cakap tadi dia boleh merakam Uh, korang punya pergerakan lah perjalanan korang uh, dia ada kamera depan dan belakang dia, dan dia punya kualiti saya tengok memang sangat-sangat baik dan juga motor ni boleh sambung dekat smartphone korang korang beli mirroring korang punya phone dekat uh, motor ni boleh tengok map juga dan juga motor ni korang boleh on dan juga off dia punya traction control ha. so ada macam-macam features korang kena beli sendiri saya suka dekat sini dia ada backlight support dekat sini dan juga dia ada lampu bypass ada lampu rendah lampu tinggi ada hazard lamp ada signal dan juga ada horn ini untuk control TFT meter ini untuk dia punya LED projector dia ini untuk control traction control boleh on dan juga off ini untuk buka aset bawah, ini starter dia, ini eco mode, ini kill switch dan juga electric starter ha. so ini untuk uh, grip heater, yeah. motor ni dia datangkan dengan grip heater kenapa? sebab dekat China memang sejuk, ha. jadi memang perlu ada grip heater tapi kalau dekat Malaysia macam mana? Ha. dekat Malaysia actually kalau waktu hujan, kalau korang jalan jauh-jauh memang badan korang akan terasa mengigil, jadi korang boleh on uh, heater lah Uh, grip heater. Jadi kalau korang oh, on grip. grip heater dia InsyaAllah uh, korang akan rasa uh, kurang menggigil uh, tak menggigil dan rasa lebih selesa lah sebab saya pernah bawa motor yang ada grip heater masa uh, waktu hujan memang best. Uh, so itu antara benda yang best lah kalau ada grip heater Dan motor ni dia tak kedekut tau. Dia memang bagi korang semua Contoh macam dia punya charging port pun dia bagi korang 6 charging port So ada dua dekat charging port dekat bawah meter ni uh, Ni dia punya charging port. So ada type A, type C Uh, so dua dekat sini dan juga dua lagi dekat uh, bahagian dua lagi dekat sini, uh, ini charging port dia sama juga ada type A, type C Aa, dan juga dia punya poket pun aa, memang cukup-cukup dalam kalau kita masukkan handphone macam ni aa, memang muat guys. So kalau korang nak charge phone pun aa, memang boleh charge aa, phone dekat dalam poket dia ni dan dia punya ruang kompakmen bawah seat pun memang cukup-cukup luas. Ah iaitu dia berkapasiti aa, 52 liter. Ah korang boleh tengok saya dah letak satu helmet dekat bahagian bawah ni dan masih ada space lagi dan actually dia muat untuk dua biji helmet full face. Aa, so dekat sini juga aa, dia ada lampu lah, aa, lampu kalau Korang nak tengok uh, ambil barang ketika waktu malam. Uh, dia ada lampu dekat sini. hanya uh, lampu dia. Uh, dan juga dia ada dua lagi charging port dekat sini guys. Uh, so total charging port ada enam lah. Uh, ada enam charging so port. So korang uh. boleh tengok lah kat sini. Dia ada type A dan juga type C. Dan yang best pasal dia punya ruang compartment ni. Dia ada lapik eh. Uh, lapik kat bawah ni. Jadi helmet korang tak calah. Uh, so dia juga ada pembahagi kat sini. So nice lah. Memang cukup-cukup convenience untuk pakai motor ni. Kalau korang nak pakai touring pun bagi saya. Ini antara the best bike. Ini antara the best skuter yang korang boleh dapat lah dalam harga range harga RM30,000 uh, ke bawah. Macam-macam benda yang korang dapat guys. Dan dekat depan ni juga dia ada utility hook. Ha, jadi korang boleh gantung lah uh, korang punya ice ke, kan? Ya, korang punya tarik ke, nasi lemak boleh gantung kat depan ni. Dan juga dia punya capacity tangki adalah yang saya rasa antara yang terbesar kot dalam skuter uh, adventure. Uh, even dia 4 liter lagi besar pada XADV. Ha, so ini antara yang Paling besar dalam kelas dia, untuk buka dia. dia punya cap, dia tak ada kunci tau oh, sebab dia killer. Jadi, korang kena on dulu dia punya switch kat depan ni. Alright, so dah on macam ni. Okay, baru korang boleh uh, buka dia punya tank cap. Ah, nampak? Cuma ketika on switch saja baru korang boleh uh, on dia punya tank cap. Ah, so, itu antara features-features yang menarik lah dekat motor ni segi sistem braking hadapan datang dengan single disc uh, dan juga datang dengan radial caliper daripada J. Juan. Untuk saiz tayar pula adalah saiz uh, 110-70 rim 17 daripada uh, CST. Manakala dekat belakang pula uh, dia hadir juga dengan single disc uh, single port caliper daripada J. Juan dan juga uh, ada ABS ball channel dan juga tayar belakang menggunakan tayar CST juga. Saiz tayar dia adalah uh, 150-70 Uh, rim 14 okay. lah seat high moto uh, untuk uh, yang warna ni dia didatangkan dengan seat high 770 mm. So actually ada tiga warna yang uh, menggunakan seat high 770 mm. Yang satu warna biru, warna putih ya ini dan juga yang warna hijau. Cuma warna biru yang satu tu saja uh, yang ada seat high 7 190mm uh, macam tu dia lagi tinggi sikit tepis eh, headset high daripada yang ini tapi bagi saya ini pun dia memang cukup selesa dan dah cukup tinggi dah uh. so saya lebih prefer yang 770mm tapi kalau korang mungkin lebih tinggi daripada saya ketinggian 170-180 korang boleh ambil yang 790mm dan Alright. untuk berat badan motor ni adalah uh, 198kg memang agak berat untuk sebuah motor skuter adventure 350C jom kita turunkan dulu seat dia ya. Uh, tak adalah begitu susah sangat dan kalau kita tolak ke depan ke belakang pun uh, masih mas lagi mudah untuk dikendalikan dan juga dia punya uh, floorboard ni uh, dia punya floorboard uh, macam ni ada dua step, uh, step yang pertama macam ni dan juga ini untuk uh, touring punya lah, kalau korang jalan jauh-jauh, saya rasa korang lagi selesa pakai yang macam ni punya dan untuk dia punya floorboard ni dia macam ada feeling-feeling sikit lah macam Honda x ADV sikit, memang cukup uh, lebar sikit dan juga agak ke depan sikit berbanding dengan skuter adventure yang lain, Okay. so dia punya sitting position macam ni, uh, korang boleh tengok uh, dia punya sitting position memang tegap dan saya suka dia punya seat-seat dia memang memang sedap, memang empuk kalau korang jalan jauh-jauh memang tak rasa lenguh pun. And yang saya suka juga dekat motor ni, ah dekat belakang pilon seat dia, ah saya tunjuk kat korang, memang cukup-cukup selesa. Ha, pilon seat dia cukup-cukup selesa dan juga dia ada dua footrest. Ah satu ada footrest yang macam ni, ah yang tinggi sikit, Uh, so kalau korang mungkin uh, rendah sikit ha, uh, Selalunya orang rumah mungkin dia pendek sikit orang kan Mungkin, mungkin fortress yang macam ni selesa untuk dia lah uh, Tapi kalau macam saya yang tinggi kan uh, Tinggi sikit uh, Saya lagi selesa untuk fortress yang kat bawah ni Uh, jadi tak begitu rasa macam mencangkung lah uh, jadi uh, kita punya uh, kaki pun lebih santai, lebih relax lah, uh, so kebanyakan motor-motor -moto, skuter adventure ataupun even motor maxi skuter tak ada benda ni, tapi uh, dia ditawarkan dekat zone test ni uh, macam faham-faham je kan, mungkin ada what, yang orang mengadu, uh, rasa macam mencangkung sangat kan, tengok And kalau tinggi sangat, dia rasa macam canggung tambah lagi orang, orang lagi tinggi pada saya. mungkin dia dah macam ni kan. so, yang ini dah, dah rasa selesa lah. So, itulah sebab so sikit pasal dia punya sitting position guys. Okay guys, so tak sah kalau kita tak dengar bunyi motor. ini merupakan exhaust aftermarket lah. Jadi bunyi dia lagi vroom lah. Jadi boleh jadi contoh lah siapa nak bunyi lagi wow, lagi sedap. boleh ganti exhaust yang ini. Okay, so jom kita dengar bunyi motor ni. Nanti saya akan bagi dengar juga bunyi exhaust yang standard. Jom kita rem sikit motor ni. bunyi-bunyi idling -bunyi dia. Jom kita rem sikit motor ni. So jom kita dengar bunyi ah, standard. Ah, ini exhaust standard dia lah. Ah, exhaust standard dia macam ni. Tapi memang dah cukup cantik lah untuk exhaust standard ni. Jom kita dengar sikit bunyi dia. Oke okay guys, so sampai di sini saja review saya pada kali ini untuk Zontes 368G ya, sebuah motor skuter adventure yang saya rasa terpaling premium dalam kelas dia dan juga terpaling power lah dari segi engine dan juga engine dia yang paling saya rasa ini cara paling sedap lah dan juga yang paling penting harga dia. Harga dia dijual pada tanda harga RM28,800. Jadi kalau korang tengok usia-usia motor ni saya rasa korang patut jadikan motor ni dalam pembelian korang. Jadi sekiranya kalau korang berminat dengan motor ni korang boleh kontak yang kawan saya Mr. Aboy. Tunggu telefon. Alamat saya ada tinggalkan dekat bawah. Sampai di sini saja review saya pada kali ni. Uh, selamat menyambut bulan Ramadan. Tinggal sikit lagi kita nak sampai ke penghujung dan menyambut Hari Raya Adi Fitri. Jadi, Jadi kalau korang tengok mencari sebuah motor uh, untuk raya maka ini juga motor yang boleh korang jangan Okay so assalamualaikum pada ku Abang Zan see you on next video bye bye Ah, jangan lupa subscribe youtube channel saya untuk lebih banyak lagi video-video di masa akan datang